Jika bukan kerana skandal One Malaysia Development Berhad 1MDB, Kerajaan Pakatan Harapan tidak menghadapi masalah dalam menunaikan janji memansuhkan tol. Perkara mengenainya dijelaskan Menteri Keuangan Lim Guan Eng yang turut membidas kritikan Barisan Nasional yang pernah menaikkan kadar tol ketika pentadbiran terdahulu. Memetik laporan portal berita Free Malaysia Today, FMT, Lim menyatakan bagi menghapuskan tol konsesi plus, kerajaan memerlukan perbelanjaan RM45.2 bilion. Hal berkenaan kerana hutang 1MDB menelan perbelanjaan RM150 bilion dan kerajaan telah rugi RM103 bilion. Katanya lagi PH bukan sekadar mengurangkan kadar tol sebanyak 18%, malah kadar itu kekal sehingga tamat tempoh konsesi lanjutan pada 2058. Lim berkata demikian selepas melancarkan op selamat di Butterworth Pulau Pinang sempena Tahun Baru Cina.